Saya cuma nak mengingatkan Barisan Nasional jangan complacent, jangan mengambil mudah. Kita perlu menunjukkan kepada pengundi di sini bahawa kita merupakan parti yang terbaik, parti yang telah pun berkorban banyak masa dan tenaga untuk membela rakyat di sini. Tanggungjawab Dato' Hassan insyaAllah bila terpilih adalah amat besar, tapi yang penting sebelum pilihan raya itu kita nak supaya pengundi-pengundi akan terus memberikan sokongan kepada kita.